manakala di Sebuya pula, seramai 155 murid sekolah kebangsaan SK Tebelu telah divaksinasi menerusi program imunisasi COVID-19 kanak-kanak PIC Kit Zon Sebuyau di pusat pemberian vaksin PPV di sekolah berkenaan pada Khamis. Pegawai menguasai Klinik Kesihatan Sebuyau, Dr. Consilia Bong berkata, pembukaan PPV di sekolah akan memudahkan golongan kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun mendapatkan vaksinasi. Menurutnya, PIC Kids ini diadakan secara berperingkat bermula 7 hingga 17 Februari 2022. Tambah beliau lagi, kesemua murid ditemani ibu bapa atau penjaga dan proses pemberian vaksin berjalan lancar dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Sementara itu, ibu bapa yang ditemui memberitahu vaksinasi penting bagi memastikan kanak-kanak selamat daripada jangkitan COVID-19 sekaligus mengekang penularan varian baru.